أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Sekarang kita masuk tajuk baru, kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Kisah Sayyidina penghulu kita, iaitu Nabi Daud alaihissalam wassalam. Wa Sayyidina, dan penghulu kita iaitu Sulaimana. Sebab apa kita baca Dauda sini? Sebab kalau kita buang Sayyidina ni, so kita akan idhafahkan kepada Qissatu Daud. Mudhaf ilaih kan, Daud kan bukan bahasa Arab. So dia tak adalah bagi bawah, bagi atas. Sulaiman pun sama. Dia bukan Arabic asal dia. So tak adalah bagi bawah dan bagi atas. Maknanya dijarkan dengan kasrah. Alaihima assalam. Salam sejahtera ke atas ataupun kepada mereka berdua. Walam yaktasir. Iktasara yaktasiru, mengkhususkan, menghadkan ataupun berpada. So lam yaktasir artinya tidak berpada lah. Walam yaktasiri, asalnya walam yaktasir Al-Quran. So, Quran tidak berpada. Quran tidak hanya mengkhususkan ala kepada zikri, menyebut tentang ayyamillah. So ayyam dalam bahasa Arab ni asalnya makna hari-hari kan. Tapi sini konteks dia hari-hari Allah ni, hari yang ditetapkan manusia ni, iaitu hari yang dia beri nikmat, yang dia beri musibah. So ayyamillah artinya nikmat dan musibah Allah Subhanahu Wa Taala ke atas manusia. Sebab kitabullah hanya hidayah. Hidayah kepada golongan yang baik, yang dapat hidayah, dengan golongan yang tidak dapat hidayah. So ada yang dapat nikmat, ada yang tak dapat nikmat. Ada yang kena musibah, yang tak dapat musibah. Dua tu aja kan. Jadi ayyamillah ni ialah nikmat dan juga musibah. So Quran tidak mengkhususkan, Quran tidak menghadkan, Quran tidak melimitkan. Quran tidak hanya berpada kepada menyebut tentang kisah musibah dan juga nikmat daripada Allah terhadap umat-umat yang terdahulu. Satu menyebut tentang ayyamillah, yang kedua menyebut tentang malakiyahul anbiya, apa yang menimpa para anbiya, apa yang ditempuhi oleh para anbiya. So lakiya asalnya mana? Bertemu. Selain daripada bermakna bertemu, menimpa, mengalami, menempuh apa yang ditempuh oleh para anbiya, dan juga warusulu, dan para rasul. Okey, dalam bahasa Arab selalu kita sebut kalau ada ma sini, apa yang ni kan tak jelas, dia akan dijelaskan oleh min. So nanti kalau dalam terjemahan tak perlu lagi kita terjemah apa yang, kita ambil tempat min tu. Maknanya Quran tidak hanya mengkhususkan menyebut tentang takzib je, pembohongan terhadap para anbiya, ejekan terhadap para anbiya, penghinaan terhadap para anbiya, pengusiran terhadap para anbiya oleh umat-umat yang di mana para anbiya itu diutuskan kepada mereka. So tadi ni, kalau terjemahan lafzi yang saya tulis tu berupa lah kan. Apa yang ditempuhi, apa yang dialami oleh para anbiya berupa takzibin, pembohongan. Maknanya tuduhan yang mengatakan mereka ini bohong. Wasukhri,
wa sukhriyatin. Dia bagi yang asalnya masdar sukhriyah sini. Kemudian sukhriyah juga dia kata sama dengan as-sukhriyah. So boleh dua-dua lah. Satu bersabdu dan satu tak ada sabdu. So ni nanti kena tulis, saya kena tambah nanti. Boleh dua-dua sini. Sukhriyah dengan sabdu dengan tanpa sabdu. So wa takzibin, sukhriyah mana ejekan. Maknanya apa yang dihadapi oleh para anbiya itu berupa pembohongan, dituduh sebagai bohong dan diejek, ejekan, wa ihanatin. Ahana yuhinu, ihanatan. Semua masdar ni, takzib masdar, ihana, penghinaan. Mutaradah daripada taradah. Tarada yutaridu mutaradatan, ya, pengusiran. So, mengusir, min di sini maknanya datang daripada pihak. Maknanya ini dilakukan oleh siapa? Olehlah kita kata sini. Oleh. Pembohongan ini, ejekan, penghinaan dan pengusiran yang dilakukan oleh ataupun dari sini, dari pihak umami, umat-umat yang allati yang bu'isu, diutuskan para anbiya fiha, pada mereka, yakni kepada mereka ataupun di kalangan mereka. Okey, sambung lagi ni. Wa ma laqiya ni kan. Al-Quran tidak hanya berpada menyebut tentang apa yang dihadapi oleh para anbiya, wa ma laqiyat, dan apa yang ditempuhi kan oleh hadhil umamu, oleh umat-umat ini. Ma tu tafsirlah min, berupa apa yang dihadapi, apa yang dialami oleh umat-umat. Kalau para anbiya, apa yang dialami ialah tuduhan-tuduhan tadi kan, ejekan dan sebagainya. So kalau umat-umat itu, so mereka disebabkan mereka mengejek tadi, so mereka akan ditimpa oleh azab lah kan. So tafsir dia, apa yang dialami itu ialah uqubatin, hukuman. So, hukuman ataupun akibat hukuman, dan juga azabin, azab. Wa halakin, halak kebinasaan. Wa damarin, kemusnahan. Macam rumah runtuh, kampung halaman runtuh, kita panggil damar. Yang ni matilah. Halak ni mati. Datangnya suara yang kuat menyebabkan mereka mati ataupun dipanah petir. Li disebabkan oleh takzib, pembohongan mereka. Tu refer kepada umat-umat lah. Pembohongan mereka terhadap rusul, terhadap para rasul. So dia ulang balik tadi yang ni. Disebabkan takzib ni kan. Sukhriyah ni dia sama dengan istihza. Ejekan juga. Wastihzaiha. Dan ejekan mereka terhadap para anbiya. Istihzaiha bihim. So ha tu memang refer kepada umat kan. Al-umam. Jamak taksir muannas. Pakai ha. Wa kaidihim. Yang ni tak adalah sini. Yang ni kaid, tipu daya mereka, kaidihim, lahum, terhadap para anbiya. Wa hammiha, perancangan ataupun niat. Cita-cita tadi. Ham. So cita-cita mereka, niat mereka, qasad mereka, untuk qatli, untuk membunuh him, para anbiya. Bi qatlihim, terjemahan lafzi dia, untuk pembunuhan para anbiya. Kama, sebagaimana marra, telah berlalu, bikum, kepada kamu, telah berlalu kepada kamu. Kalau terjemah lafzi, kama ni, ma ni cerita lah kan. Sebagaimana kisah tu telah melalui kamu. Fi, dalam qisasin nabiyyin, dalam kisah-kisah para nabi yang terdahulu. So kita ulang balik. Kisah Saidina Daud dan Saidina Sulaiman ni, dia kata Quran tidak hanya berpada menyebut tentang
nikmat Allah dan musibat-musibat Allah kepada umat-umat yang terdahulu dan apa yang dialami oleh para anbiya dan rasul berupa pembohongan, ejekan, penghinaan, pengusiran yang dilakukan oleh umat-umat yang diutuskan para anbiya kepada mereka. Dan juga Quran tidak berpada menyebut tentang apa yang dialami oleh umat-umat ini berupa hukuman, akibat dan juga azab dan juga halak, kebinasaan dan juga kemusnahan. Kerana ataupun disebabkan oleh pembohongan yang mereka lakukan terhadap para rasul dan persendaan yang mereka lakukan terhadap para rasul dan juga tipu daya yang mereka lakukan terhadap mereka dan juga niat mereka untuk membunuh para anbiya sebagaimana yang telah kamu lalui di dalam cerita tentang kisah-kisah para anbiya yang lalu. Habis. Wallahu a'lam bissawab.